serta lomba PBB di Kecamatan Cijulang nomor 4 siap melaksanakan lomba. Lanjutkan. Siap. Mari tahu. Mulai. Gerak. Meja depan. Gerak. Gerak. Meja kanan. Gerak. Gerak. Setengah. Lengah, lejang kanan. Gerak. Tegak. Gerak. Lejang kanan. Gerak. Tegak. Gerak. Ketengah. Lejang. Ketengah lengah. Lejang kiri. Gerak. Gerak. Lencang kiri. Gerak. Tegak. Gerak. Hadap kanan. Gerak. Hadap serong kanan. Gerak. Hadap serong kanan. Gerak. Hadap kiri. Gerak. Hadap serong kiri. Gerak. Hadap serong kiri. Gerak. Balik kanan. Gerak. Balik kanan. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Tegak. Gerak. Hormat. Gerak. Tegak. Gerak. 4 langkah ke kanan. Jalan. Empat langkah ke kiri. Jalan. Empat langkah ke belakang. Jalan. Empat langkah ke depan. Jalan. Hadap. Gerak. Dua langkah ke kiri. Jalan. Maju. Jalan. Dua kali belok kanan. Jalan. Gerak.
Istirahat di tempat. Gerak.